Com'era? Lloremo, Tito. Lama untuk menggerakkan mata 15 kan macam tidur. Dengan tolakan ini, tolakan tajam. Nampakkan satu mata. Ini tuan Doremo. Mana? Hello, Doremo. Doremo mana Doremo? Doremo kan? Yang kan? Doremo. Mana ni Doremo? Ha, ini. Doremo. Oh, Doremo tidur. Kita dapat lihat pakai pantai shuttle tu. Dia macam bergerak di atas jaring tapi tidak melepasi ke ada kawasan pihak lawan. Ada Pokemon, Lesti. Jatuh Doremo. Dia tersenyum, Eskisona. Tak, Doremo nanti tak. Cuma pergi. Oh, macam slow motion je. Tapi alamak, kembali ke court kita sendiri. Sampai tergolek-golek Malaysia. 17-13 Malaysia atau Indonesia. Tengok dia memang tidur. Yeay. Kakak dia main. Okay, bye. Assalamualaikum.